خير الأنام والآل والصحب الكرام ما حنا مشتاق لمن صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام إلا مشير للمعبود ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صلي وسلم هلم يا سلام يا سلام على النبي خير الأنام والآل صحب الكرام حنا مشتاق لمن والله ما هذا الوجود إلا مشير للمعبود قم ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صلي وسلم يا سلام على النبي الأنام والآل والصحب الكرام ما حنا مشتاق لمن والله ما هذا الوجود إلا مشير للمعبود قم ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صلي وسلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام مشتاق والله ما جود إلا مشير للمعبود قم ونادي يا ودود يا ظاهران في كل شيء صلي هلم يا سلام على النبي خير الأنام والآل والصحب الكرام ما أنا مشتاق لمن إلى حضرة النبي مصطفى سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وإلى كافة الأنبياء والمرسلين ولأزواجه أمهات المؤمنين ولأهل بيته وذريته وأصحابه أجمعين ثم إلى روح مشايخنا ومعلمينا والعلماء وخصوصا إلى روح شيخ مصنف هذا الكتاب وأصوله وفرعه
wa may yantasibu ilaihi ajma'in syai'ulillahi lana wa lahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Surat al-lazina an'amta alaihim wal-maghdubi alaihim wal-dallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma aftah alayna futuhal arifina bika bil hikmah waftah alayna min ladunka ilma kama fatahta ala sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam bihaqqi taha sayyidil kaunaini wajaddil hasanaini abil batuli wal qasimi. Rabbana aftah baynana wa bayna qawmina bil haqqa wa anta khairul fatihin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa ahlul uqadatan min lisani yafqahu qawli saddid lisani wahdi qalbi bihaqqi jaddina sayyidina rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Rabbi yassir wa la tu'assir wa tammim bil khair ya karim amma ba'du. فقال الشارح رحمه الله تعالى ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين يا رب العالمين. قوله قول المصنف في العقل. Bermula perkataannya perkataan bagi musannih yaitu fil aqli. Itu jadi wajib akal tu ialah perkara yang tidak terbenar. Tidak terbenar fil akli, pada akal. Perkataan musannih kata pada akal tu yuhtamalu, dikemungkinankan, ditanggungkan, diihtimalkan. Anna alfihi akan bahawasanya alif lam yang ada padanya pada al akli tu. Al-aqlu, ada alih la pada kata al-aqli. Alih la pada kata al-aqlu tu lil-ahdi. Alif lam lil-ahdi. Alif lam yang termaklum. Gapo perkara hadi maklumi? Kalau gitu wal-ma'hudu, dan bermula perkara yang dimaklumi itu. Akal mana yang dimaklum tu, yang diketahui tu, yang termaklum tu, khabar al-fardul kamilu ialah pribadi atau individu. Akal yang sempurna, mana akal individu yang sempurna. Akal yang molek lah maknanya. Kalau akal yang tak molek, ini nampak lebih ikut lah. Tuhan tak ada puyo napa, Tuhan lemah puyo lo. Tuhan jahat puyo lo. Ya napa habis kepala otak dia, akal dia tu akal hok tidak kami tu. Kalau gitu kata la yutasawwaru ay la yusaddiqu, tidak terbenar pada akal fil akli, pada akal-akal mano? Akal yang maklum, apa? Akal yang sempurna, yang molek maknanya. Akal yang tak tercarik. Akal yang tak bengong, begitu apa? Nak mudah faham tak? Kalau hok bengong tak masuk lah ni. Akal hok tolu, hok bengong, yang nampak bim nak karuk, yang nampak. Tuhan tak ada boleh terima. Bapa muka akal yang bengong. Akal yang hok tak bengong, tak nampak nak kata Tuhan tak ada. Itu dah. Tuhan mesti ada. Tuhan mesti kekal. Tuhan mesti sedia. Tuhan mesti so tak ada lolo. Itu akal hok lagu mana? Akal yang sempurna. Jadi akal sini
akal yang sempurna maknanya. Itu kalau kita ihtimalkan alih lam pada kata al-aqli ialah alih lam lil ahdi. Habis. Wa yuhtamalu. Atah berkata yuhtamalu. Dan dikemungkinankan. Nah, ditanggungkan. Nah, diboleh jadikan juga, diihtimalkan juga annaha akan bahawa senyonya al nya alih lam pada kata al-aqli tadi itu lil istighraqi alih la lil istighraq mana alih la yang menghabisi ha maknanya fil aqli pada sekalian akal pada tiap-tiap akal manusia ha ada gitu kan maknanya. Jadi la yutasawwaru fil aqli ay la yusaddiqu fi kulli aqli. Ah gitu. Nah. Ah tidak terbenar pada akal, ini tidak terbenar pada tiap-tiap akal manusia. Tiap-tiap kepala otak orang tak ada kira. Ha tu orang panggil pakai makna alih la lil istighra. Ha boleh ke? Ah kalau gitu. Kalau kita pakai alih la lil istighra, jadi lagu mana eh? Wa alaihi ay wa in jaraina alaihi begitulah wa alaihi ay wa in jaraina alaihi dan jika kita menjalani di atasnya mana atasnya alaihi alal al lil istighraqi boleh tak gitulah. Kalau kita menjalani di atas kata bahawasanya alih la pada kata al-aqlu ya al-aqli itu ialah alih lam lil istighraqi maknanya alih la yang menghabisi segala akal. Aneh. Mana tiap-tiap akal manusia. Ha kalau kita menjalani di atas tu ha fayakunu mako adalah al-muradu maka jadilah al-murad maksud yang dikehendaki oleh musannif fayakunul muradu ay musannifi maka jadilah makna yang dikehendaki oleh musannif oleh syekh Muhammad Fadali ha khabar kullu aqlin ialah tiap-tiap kepala otak orang okay. Tiap-tiap akal kullu aqlin mana tiap-tiap akal ah tiap-tiap akal weh kalau kata tiap-tiap akal patu hok sesak hok kape kau begapo lagu mana ha sungguh pun kata jadi maksud yang dikehendaki oleh musannih kata fil aqli tadi tu ialah tiap-tiap akal ha kullu aqlin lakin lakin ni istidrak pada kata yakunu ha nah lakin akan tetapinya ha sungguh pun kata orang panggil jadilah maksud yang dikehendaki oleh musannih ha kata fil aqli pada akal itu ialah dengan makna kullu aqlin tiap-tiap akal lakin akan tetapi ha kata tiap-tiap akal tu biqat'in nazari 'anil 'ala'iqi tuh dengan putus tilik biqat'in nazari dengan putus tilik 'anil 'ala'iqi daripada segala perkara-perkara yang menggalangi yang menghalangi ha, gitu biqat'in nazari dengan putus tilik anil ala iki daripada segala perkara yang menggalangi yang menghalangi maknanya perkara-perkara yang menghalangi benda-benda yang menggalang yang menghalang yang mengroblok tu allati tamna'u min zalika yang menegahlah ia ia apa ala ala iki tu min zalika daripada demikian itu tasawur min zalika ay min zalika tasawuri daripada demikian itu tasawur
Jadi kata kullu aklin tu dengan tilik kepada, dengan putuh tilik kepada dengan putuh tilik daripada perkara-perkara yang menghalangi, yang menegahkan perkara yang menghalangi itu daripada tasawuf. Kalau tilik juga kepada perkara yang menggalang, yang menghalang, yang mana perkara yang menghalang tu menegahkan daripada tuan empunya akal, tuan keempunya kepala otak tu daripada tasawur, maka akal lagu tu tak termasuk daripada kullu aklin. Gitu. Jadi walau pakai makna al-istighraq dengan makna kullu aklin, tapi kalau gitu kullu aklin situ bukan jamik dak ke nah sini. Majmuk jugalah. Nah, menghabisi akal, akal mana hak menghabisi? Akal yang tidak ada halangan yang menegahkan daripada tasawur. Kalau akal seorang itu ada halangan yang menegahkan daripada tasawur, daripada gambaran yang benar, maka akal itu tak termasuk dalam kata fil akli ini. Gapo kau orang panggil ala'i allati tamna'u min zalika tasawuri itu? Kasyubahi, seperti kesamaran syubhat. Jadi kalau akal tu ada syubhat, maka akal lagu ni tetap tak termasuk daripada kata fil akli. Walaupun pakai makna alih la pada kata al akli itu ialah alih lam lil alil istighraqi, alih la yang menghabisi tiap-tiap akal. Tapi tetap tak masuk ke? Itu dah. Tetap tak masuk ke? Itu dah. Habis. Seperti apakah benda-benda yang menghalangi tadi itu? Kasyubahi, seperti syubhat. Kesamaran. Akarya tu ada syubhat. Ada kesamaran. Duk mari tashbih sama makhluk dengan Tuhan. Duk mari serupa sama Tuhan dengan makhluk. Duk mari tu make perkara hok ngarup-ngarup belaka pasal Tuhan. Contoh, maka hok lagu tu tak termasuk ni fil akli tu. Tu gitu dah. Wahina izin, dan ketika itu. Tu ketika mana? Wahina izin ai wahina izkanal murad. Wahina izin ay wahina izkanal murad muradul musannifi kullu aklin lakin biqat in nazari alal ala'i allati tamna'u min zalika tasawuri. Gitu. Panjang sikit tu dah. Wahina izin dan ketika itu. Wahina izin dan pada ketika itu. Ketika mana? Hina iz, ketika mana? Hina izkanal murad, ketika mana adalah maksud yang dikehendaki oleh musannih kata al akli situ alih lam lil istighraqi kullu aklin, akan tetapinya dengan putuh tilik daripada perkara-perkara yang menghalangi, yang menggalangi, yang meroblok, yang menegah perkara tersebut tu daripada tasawur yang benar. Pakai dekat-dekat tu fala yaridu, maka tidak datang i'tiraq lah, tidak dikritik lah, anna ba'dal uquli bahawasanya sebahagian daripada akal-akal manusia, sebahagian besar daripada kepala otak manusia, yatasawwaru fihi, tergambar, terupa, terbenar padanya pada ba'dil uqul tadi, padanya pada sebahagian kepala otak akal tu ada mubadil wajibati, sebahagian yutasawwarulah macam yutasawwaru fihi ada mubadil wajibat, macam itu dah. Lalu yatasawwaru ada mubadil wajibat dah. Maka tak datang iktiraq lah bahawasanya sebahagian akal manusia ni digambarkan, dibenarkan pada sebahagian akal ni akan ada mubadil wajibat,
akan ketiadaan sebahagian perkara-perkara yang wajib, yang mesti, yang sengoti, yang sungguh pada akal. Itu tak ada latihan yang tira. Mana ke? Akal sebahagian manusia yang tergambar pada kepala otak mereka tu akan ketiadaan sebahagian perkara yang wajib, yang mesti. Dah. Ka'aqlil mu'tazilati, seperti akal fu' mu'tazilah. Tengok. Kepala otak kelompok mu'tazilah, akal kelompok ulama mu'tazilah, ada terbenar di akal mereka tu tak ada sebahagian benda hak wajib. Mana? Di mereka tak ada kudrat, tak ada iradat, tak ada ilmu, tak ada hayat, tak ada sama, tak ada basar, tak ada idrak, tak ada takwin, tak ada rahmat. Tengok ikut. Di atas ulama yang membilangkan rahmat tu satu daripada sifat ma'ani ikut. Tak ada bakok, tak ada kidah. Di atas kau yang membilangkan kidah bakok sifat ma'ani tak ada. Tak ada sifat zat maknanya. Sedangkan sifat-sifat tadi tu masuk dalam perkara malaya kebalul intifa'a. Perkara yang tak terima, tidak. Mana sungguh, sengoti, mesti. Apalagi mana akal mu'tazilah kata tak terima tu? Mu'tazilah akal dia tu ada ala ikulati tamna'u min zalika tasawuri. Bila ada ala perkara yang mengroblok, yang menghalai, yang menggalai, yang menegah ke perkara tersebut tu daripada tasawur, maka akal lagu tu tak termasuk dalam kata fil akli pada tiap-tiap akal ni. Baik. Fa innahu, maka bahwasanya akal mu'tazilah ni. Fa innahu, maka bahwasanya akal mu'tazilah ni. Fa innahu, maka bahwasanya akal mu'tazilah ni. Ya tasawwaru, terupa terbenar fihi padanya fi ba'dil wajibat. Fihi fil akli gitu lah. Gitu. Fa innahu, fa inna aqlal mu'tazilati, kerana bahawasanya, maka bahawasanya, maka bahawasanya akal fu' mu'tazilah itu ya tasawwaru fihi, terbenar, terupa, terima padanya, pada akal tu adamal kudrati, akan ketiadaan sifat kudrat. Terima tu. Tak ada sifat perkuasa. Mu'tazilah kata tak ada sifat perkuasa. Ia tak ada mabedak. Sebab tu isbat sifat ni mabedak sebenarnya. Mabedak ni makna tepat puca, tepat asal, tepat terbaik. Tu mabedak tepat mula. Nak tahu kata ahli sunnah wal jamaah kenapa kau mengisbatkan kudrat, iradat, ilmu? Buka dalam kitab Fathul Mubin fi syarhin arba'in nawawiyah, fi syarhi arba'in nawawiyah, karangan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami. Imam Ibnu Hajar Al-Haytami ada syarah kitab arba'in nawawiyah, hadis 40 Imam Nawawi. Itu hadis yang kedua kalau tak silap. Dibahas pada masalah ketuhanan itu, maka disebutkan orang panggil ahli sunnah wal jamaah isbat mabda' bagi bagi sifat apa? Kudrat, iradat, mabda' itulah hak diterjemuh dengan perkuasa, penentu, pehidup, pengetahuan, pendengar, pelihat, perkataan atau perkata, ikutlah. Adapun masalah berkuasa, menentu, tak boleh kata menghidup, hidup, kena kata itu, hidup, sebab sifat hayat satu itu dia hanya ada dua terjemahan saja. Terjemahan makna sifat, terjemahan makna samaratus sifat. Ada pula lain daripada hayat, ada tiga makna. Mana? Makna sifat, makna samaratus sifat, makna takluk bagi sifat. Jadi hidup, mengetahui, mendengar, melihat, berkata-kata, hak tu mu'tazilah tidak ingkar. Mu'tazilah tak nafi Tuhan berkuasa. Nafi berkuasa Tuhan kafir. Karena perkara itu diijmak oleh ulama.
Bismillah. Patut hak diingkar oleh Mu'tazilah apa? Tempat mula terbit masdar istiqaq bagi kuasa berkuasa menentu tadi tu. Gapo? Perkuasa itulah. Ha, hak tu hak diingkar oleh Mu'tazilah. Ha, tu. Adapun adaan kudrat dengan makna berkuasa, Mu'tazilah tak ingkar tu. Mu'tazilah pun i'tikad. Patut hak kata Mu'tazilah tak i'tikad tu, buah kenapi nak ingkar nah. Kudrat dengan makna perkuasa. Mu'tazilah tak nampak di akar dia. Kan ada syubhat tu. Ada syubhat. Ada ala'iq allati tamna'u min zalika tasawwur. Ada perkara-perkara yang menggalangi, yang menghalangi, yang mereblok, yang menegahkan daripada memikir, menampak, tasawur, membenar pada akal Mu'tazilah. Ha, maka akal Mu'tazilah tak rasa. Ha, yang hari syubhat kata, kalau Tuhan ada mabedak, ada sifat ma'ani, kalau itu mabedak dia, nah, sifat-sifat ma'ani, sifat-sifat wujud dia tu, nah, kodeng ke hadis? Kalau hadis beripun perkara yang kodeng, maka menehak hadis. Nah, iza tama'al qadim wal hadis, ulibal hadis. Nah, jadi baharu juga zat tu, ha? Nah, kalau berbila-bila benda kodeng, kalau kudrat iradat ilmu tu orang panggil kodeng, la ta'addadatil kudamat. Kalau Kristian saja dikapirkan dengan sebab tiga kodeng, apatah lagi asyairah maturidiyah. Ha, lebih daripada tiga, tujuh, apa lagi takwin ke gapo ke masuk di khilah-khilah, lebih pada 10 sifat-sifat wujudiyah. Tu maka sebab tu Mu'tazilah tu dikenalkan juga dengan kelompok Mu'attilah dia panggil. Kelompok yang menta'til, yang mengkosongkan zat Allah daripada sifat. Adapun ahli sunnah wal jamaah mengisbatkan sifat, ada sifat di zat Allah Taala. Sifat zat dia panggil. Tu dah, tu beza ahli sunnah jamaah. Adapun mujassimah, musyabbihah, melampau mengisbat setakat sifat pah ke makna jisim jirin punya isbat ke. Tangan dengan makna jarihah, tangan yang al-mutabadarumin. Mana makna yang disegera pahal tangan apa? Anggota ya. Tu ada anggota tangan. Tu mujassimah pula jadi. Tu. Mu'attilah nafi sifat, siapa tak ada terus sifat. Mu'attilah. Ahli sunnah duduk tengah-tengah. Mana? Isbat sifat serta tidak mengetahui hakikat sifat, mereka Allah lah yang mengetahui hakikatnya, berapakah bilangannya, itu. Maka sebab tu di atas qaul Imam Abu Asad Asy'ari. Tu di dalam Ibanah fi Usulid Diyanah mengisbatkan semua sebagai sifat. Mana? Sifat yad, sifat wajhu, sifat ainu, sifat sifat. Bukan anggota, bukan jawarah. Isbatul yad sifatan min sifatillah. Mengisbatkan tangan sebagai satu sifat daripada segala sifat-sifat Allah. Ini boleh buka dalam kitab Syarah Surah-Surah bagi Imam Sanusi, ada tu disebut itu. Sifat tangan, sifat muka, sifat istiwa, sifat tertinggi, sifat. Bukan anggota, bukan makna zahir, bukan makna hakiki anggota tu, bukan. Bukan makna jehok tepat tu, bukan. Kenapa yang boleh? Nah, isbat sifat, sifat apa? Sifat mana ni? Jadi banyak lagi sifat melebihi daripada kudrat, iradat, ilmu, hayat, samak, basar, kalam, bakok atau kidam. Setengah satu kitabnya riwayat bakok, setengah riwayat kata kidam. Imam Abu Hasan Asy'ari isbat ke sifat mana ni? Tu tengok. Jadi kalau hak jenis toha-toha sikit mengaji usul ya, wano ni mujassimah wano ni. Okey, mujassimah. Tangan tu bukan makna hakiki. Kalau makna hakiki ialah anggota, isbat makna hakiki, makna yang difahami secara langsung, secara cepat dalam kepala otak, anggota isbat tu mujassimah lalu. Lepas tu isbat tangan tu apa? Tangan tu lafaz saja, makna dia tu ditakwil secara tafsili kudrat atau kebanyakan khalah. Tangan tu lafaz saja, bukan makna hakiki, takwil ijmali. Patah apa makna tangan? Tafwid pada Allah. Allah lah yang mengetahui apa makna tangan tu yang layak dengan dia. Mayaliku bijalali.
Imam Abu Hasan Asy'ari, salah satu daripada pendapat dia juga ialah tangi dengan makna anggota tu pada mustahil ala Allah. Sama tu, tu ijma', tu sepakat, tu ijma'. Patut apa makna tangi situ? Sifatun min sifatillah, satu sifat daripada segala sifat-sifat Allah. Apa makna sifat tangan Allah? Allahu a'lamu haqiqatiha. Allah Maha mengetahui. Sebagaimana kita pun tak tahu hakikat kudrat tu gapo, hakikat iradat tu gapo, hakikat ilmu tu gapo. Tak tahu. Maka begitu juga tak tahu hakikat ya, hakikat wajhu, hakikat jambun, hakikat istiwa, serah pada Allah. Tu sifat-sifat Allah. Kalau pergi lagu tu sungguh, betul? Asy'ariyah. Imam Abu Asy'ari gitu. Itu dah. Itu. Tapi tak tahu nya buat kita. Tangi apa makna tengok apa ustaz tu apa kau Asy'ariyah kufu akbar tu apa tu nama apa Allah apa nama apa Sabri apa Asri Sabri memang dia kata tangi tu nah tangi yang mumpah apa tangi yang mumpah segera peh ni anggota ni tapi tak supalah tangi mah tu mujassimah tu ai mujassimah dah tu apa ni aduh kena paham molek dah. Beza tu beza tu. Beza sangat-sangat. Jangan kita buat sama benda hak tak sama, jangan kata sama dah. Sama juga dengan hak kata Tuhan berkuasa. Berkuasa dengan apa? Tuhan berkuasa, berkuasalah. Ha. Tu Mu'tazilah tu dekat sini. Allahu qadirun bi zatihi tu bang. Jadi setakat ngaji Allah berkuasa tu tak naik ke ahli sunnah lagi tu. Kena ngaji Allahu qadirun bi qudratihi. Hiya sifatuhu wal kudratu hiya sifatun wujudiyatun qadimatun baqiyatun qaimatun fi zatillahi ta'ala ya ta'alaku bil mumkinah bil ijak wal iqdam ijak minal adami ilal wujudi wal iqdam al wujudi ilal adami gitu. Tu bawa ahli sunnah mana Allah zat yang maha berkuasa dengan bersepakai di zatnya sifat perkuasa yang mana sifat perkuasa itu ialah satu sifat yang sungguh lagi ada yang sedia kala yang kekal selama-lama yang ada di zat Allah Ta'ala berhadaplah ia pada perkara-perkara yang terima ada terima tak ada ya dengan mengadakan perkara yang tidak ada kepada ada dan meniadakan perkara yang ada kepada tiada itu bawa ahli sunnah baiklah itu bawa ahli sunnah wal jamaah baik wa nahwiha ay adama nahwiha nahwi kudrah tadi tuh fa innahu fa inna aqlal mu'tazilah maka bahawasanya akal mu'tazilah ni yatasawwaru fihi terbenarlah terimalah nah tertasawurlah tergambar terupa terbenar terima padanya pada akal mu'tazilah ada manahwiha akan ketiadaan seumpamanya seumpama kudrat gapo seumpama kudrat tu min sifatil maani daripada segala sifat-sifat maani ha tengok tu kalau gitu macam mana kita kata sifat-sifat maani perkara tentu sungguh perkara tentu ada ke tu mu'tazilah kata perkara tentu tak ada ha lagu mana akal mu'tazilah tidak diiktibar sebab apa? Sebab akal mu'tazilah kepala hontak mu'tazilah tu ada ala ikullati tamna'u min zalika tasawuri dah tu wa kaza yuqalu fima ba'du wa kaza ay wa kaza apa makna? Dan seperti itulah apa seperti itulah? Yani kama yuqalu fil wajibi seperti mana mu kata kepada perbahasan wajib akal yuqalu dikatakan jugalah fi ma ba'du pada perkara yang kemudian ba'du hadza kemudian daripada ini kemudian daripada wajib akal apa mustahil dan jaiz mu kata benda tu lah ah yang duk kata benda yang lain nah sama sama ya kemudian katanya musyarih rahimahullah ta'ala dia kata kena wakana al-awla
dan adalah yang terlebih aula bagi ni kritik ni. Ha. Ha tu anak murid kritik tu guru eh. Ha kritik ni kritik ni. Wa kanal aula dan adalah yang lebih utama ha aula ha hok moleknya ailil musannifilah. Ha hok moleknya bagi Syekh Muhammad Fadhli ni kata Syekh Ibrahim Bajuri an la yarbita. Hok moleknya bahawa tidak menambatlah ia ia musannif ta'rifa kullin akan definisi bagi tiap-tiap apa tiap-tiap minal wajibi daripada wajib akal wal mustahili dan mustahil akal wal jaizi dan jaiz harus pada akal ha tidak tambak tidak tambak takluk pada kata layar beta tak tambak tu bil akli tak suruh kata bil akli lah mana gitu eh meh. Jadi Syekh Ibrahim Bajuri dia kritik sikit definisi ni. Ha. Ha, jadi biasalah tu dalam pengajian ilmu ni ada kritik mengkritik sebenarnya untuk menambah baik. Ha, itu je sebenarnya. Fak kita ni tak boleh weh kritik mengkritik. Jadi kalau nak balas lalu ada kritik ah. Nah. Ha, awak kritik saya. Oh, awak nak balas dengan saya lah ni. Ha, okay, gitu. Kritik mengkritik ni nak weh jadi weh koho kemah ilmu. Kau tahkik. Ha, gitu eh. Ha, tu sebab ada kritik mengkritik tu. Bukan awak balah. Ha, tengok ni. Syekh Ibrahim Bajuri dia kritik eh. Dia kata hak moleknya. Ha, tok guru kita ni jangan duk ikat definisi tiap-tiap wajib akal mustahil akal tu dengan bila akli. Jangan duk kata la yutasawwaru fil akli lah. Ha, gitu eh. Tak suruh kata lagu tu lah. Ha, tak suruh ikat dengan fil akli. Fil akli. Nah, ni hak wajib akal la yutasawwaru fil akli adamuhu. Ha, mustahil akal la yutasawwaru fil akli wujuduhu. Ha, jaiz akal ha ma yasihu fil akli wujuduhu wa adamuhu. Duk, fil akli, fil akli. Hak molek tak sedut sebutlah fil akli tu, tak sedut tambahlah tiap-tiap takrif tu dengan dengan fil akli. Nah, dah. Kerana apa ni ilat pada kata kanal aula? Ah, ada ilat dia. Ada sini. Bukan kritik-kritik senya. Bapa hok molek gini. Tahu rasa comel gini kok. Hal jadi tu. Perak. Ah, ya nak kritik ya kan ada ilat lalu dah lah. Bapa yang kata molek lagu ni. Ha, tak molek ha? Moleknya tidak duk ha? Duk kata akli tidak. Ha, fil akli tak tambah dengan akli tu. Dia kata li anatasmiyata. Ah, dah. Li anna tasmiyata kerana bahawasanya tasmiyah mempernama ni. Tasmiyah ni memberi nama lah. Tasmiyah. Nama. Boleh buat nama. Kerana nama bikulin dengan tiak-tiak minha daripadanya ay minas talasah tadi. Namo bagi tiap-tiap tiga perkara tadi tu. Nah. Ha. Tu. Namo bagi tiap-tiap daripada tiga minha ai minas salasah. Nah. Sabitatun, sabit sengoti. Ha. Namo bagi mesti akal, tidak akal, terima ada ko tidak akal. Ha gitu. Ha tu. Itu sabit tu, sabit sengoti. Ha tu ilak dia tu. Bapa kata aula li anna tasmiyata bi kullin minha minas salasati sabit tu. Kerana pernama, ha ataupun tasmiyah namalah begitu apa? Atau mempernamakan bagi tiak-tiak daripada tiga as-salasah. Nah, mana? Wajib akal mustahil, akal jaih, akal tu sabit atau sabit sungguh. Lagu mana sabit sungguh? Wujida aklun aula. Didapat ko akal tu atau tak ada akal. Ada ni. Aduh. Nah. Ah, jadi
Kalau tak ada akal kau, ada akal kau, tetap tiga perkara tu perkara hak sabit. Ha. Jadi tak payah buh lah fil akli. Takut dia mau tanya, hey, lembu pun ada juga, kau mesti akal, wajib akal. Nah, sebab lembu tu ada akal tak? Ada. Kau tak ada akal? Ada. Tapi akal ghori, ghorizi, bukan akal hak nurani ni tak. Aduh. Jadi sabit dah. Penama, mempernama ke hak tiga tu wajib akal, mustahil akal, jaih akal. Tak ada kena duduk. Duduk irtibak, duduk ikat dalam definisi ma yutasawaru fil akli, ma yutasawaru fil akli wujuduhu, ma yutasawaru fil akli adamu, tak payah dah. Apa sabit? Ya ni wujud dalam aklu aula, didapat ke akal atau tidak, sabit lah. Nah gitu dah. Lepas tu lagu mana hak moleknya? Wazalika ay wabayanu zalika, dan bermula kenyataan huraian penerangan bagi demikian itu. Demikian kata aula tu lagu ni. Oleh ya kata. Dah. dia kata hak moleknya ka ayyakula seperti bahawa dikatakan. Moleknya aulanya lagu ni. Ka ayyakula seperti bahawa dikatakan al wajibu bermula wajib akal itu malayak balul intifaa, perkara yang tidak diterima akan tidak akan ternafinya. Ah gitu. Perkara yang tidak diterima akan nafinya. Molek kata itu, perkara hak tak terima akan tidaknya. Apa? Perkara tentu sungguh. Ni. Sama tak? Sama tak kita kita ngaji hak tok dia? Apa dak tok dia ambil mana deh? Tu jadi yang plekeh kita kita jawi ni. Yang kita sah. Kita jawi ya. Jangan. Nah, ulama kita kita jawi tu ambil di kita arak dah. Tengok. Ambil sini. Ni hak lebih tepat orang panggil apa? Definisinya. Definisi wajib akal ni mala yakbalul intifaa, perkara yang tak terima akan tidaknya. Tidaknya tu tak terima. Mana perkara tentu sungguh. Ada kodok palotok dia so caralah. Betul ni. Sebab apa? Sebab perkara tentu sungguh tu sungguh sabit. Tak ada duk kira dengan palotok mu. Lama ke palotok mu sorang fikir tak ada gak? Kaji Tuhan pun tak ada juga gitu ke? Dah. Wajib akal tu sabit tu sungguh, sengerti. Dia tak ada kait dengan palotok mu. Palotok mu napok ke tak napok? Palotok mu ada ke dak? Akal mu tergelar ke timbu? Tapi kuda ke dadah ke berapa? Hei. Hak wajib tetap wajib. Perkara tentu sungguh tu sabit sungguh. Nak apa tak? Gitu. Jadi molek tak usah irtibak lah dengan fil akli tu. Nah, pakai kata malayak balul intifak. Wajib akal. Mesti pada akal ni, perkara tak terima tidaknya. Mana? Perkara tentu sungguh. Perkara tu mesti sungguh. Walaupun akal manusia tu tergelar mabuk, tergelar pe kuda, kacik pe dia panggil. Kacik kata Tuhan tak ada lah, Tuhan duk nyamak. Tuhan tetap sungguh sabit. Gitu dah. Yang tak kira ngapa lah tak mu ada kada ada sini. Wujud dalam aklu aula. Nah, tengok dah. Wal mustahilu, dan bermula mustahil itu pula mu kata lagu ni hak molek. Mala yakbalu subuta, barang perkara yang tak terima akan sungguh. Mala yakbalu subuta, perkara yang tak terima akan sungguhnya. Tu perkara yang tak terima akan sungguhnya. Tak terima. Kok sungguh tak terima weh. Maknanya kok tidak kok terima. Mana? Perkara tentu tidak. Walaupun akal orang hok bengang dia kata, mana tidak Tuhan tak ada. Mesti Tuhan tak ada. Ayat tak tu mesti. Tetaklah perkara tentu tidak tu tidak. Walaupun ada orang kata mesti. Tak ada kira dengan akal. Tak ada kira dengan akal. Karena sabit.
mustahil akal tu sabit tu sabit apa sabit sabit tak ada tu ha neh tu wal jaizu dan kalau jaih pada akal ha tu kalau jaih pada akal kalau haruh pada akal ni muka lagu ni moleknya ma yaqbaluhuma barang yang terima akan kedua-duanya tapi kedua-duanya itu aitaratan watarotan ukhra nak takdir gitulah ha, mana boleh terima kedua-dua tu pada satu masa ya tak ha, gerak dengan diam ha gerak dengan diam sesuatu benda hok berjisim jiring terima tak terima tak eh terima tak kita tak terima gerak dengan diam tak terima terima bila terima bila adik terima bila gerak dengan diam ni pada perkara hok berjisim jiring ni terima bila pada satu masa terima wey molek sikit iya ha pada masa lain lah hey. Ah gitu dia tak boleh terima sekali go faham tak ah, kalau dia kata hey, satu bukit tu masa dia gocek tu lah dia tak gocek dia duduk senyap ha, boleh terima apa lah tak mu tak boleh sebab apa sebab kalau berlawan eh. Ha, pada saat tu dia bergocek saat lain dia dia terima ha, sebab tu kena kata yakbaluhuma aitaratan watarotan ukhra nah ha, terima pada satu ketikanya sungguh dan terima pada ketikanya tidak ha, dah bukan masa sama dok tak boleh masa sama mustahil waqad waqa'a lahum dan sesungguhnya telah jatuhlah bagi mereka itu ulama waqa'a makna berlaku jatuh makna berlaku dah waqad waqa'a lahum dan sesungguhnya telah berlakulah bagi mereka itu alim ulama fi haddil akli di dalam mendefinisikan mentakrifkan bagi akal itu ta'arifu katsiratun biberapa takrif-takrif biberapa definisi-definisi yang banyak ah, jadi nak cerita katanya ulama di dalam mendefinisikan gapo dia ko akal itu tu banyak orang panggil definisi yang dikeluarkan oleh ulama tentang apakah itu akal. Tu jadi dia sebut habis ke sini? Semua sekali. Dak. Ya tak sebut banyaklah. Hak ta'arifun kathiratun tu mungkin cari sendirilah dalam kitab gapo. Mungkin cari sendirilah. Dalam kitab ta'rifat ada nah. Segala takrif-takrif ada. Tapi dengan saya tu ada hak nipis ya. Hak tak tebal manalah takrifat. Tapi tengoklah hak terbaru hak beli saya tak acar lagi. Hak terbaru tu dia tapi hak tu bukan takrifat, hak tu mustalahat. Mustalahat tasawuf, mustalahat usuluddin, ilmu kalam, mustalahat falsafah. Jadi barangkali ada juga kok dalam tu definisi. Tapi kalau kita definisi ni biasanya mungkin cari takrifat. Kita takrifat. Kita takrifat tu yang mentakrif. Contoh kalau akal, berapa definisi yang akan keluar? Nah, banyak. Banyak orang panggil takrif akal yang dikeluarkan oleh alim ulama kita. Tapi kata Imam Baijuri nya ahsanuha. Yang terbaik, yang molek sekalinya, dia kata ahsanuha ahsanut takrif. Yang terbaik nyonya takrif akal ni ialah annaha bahawasanya akal itu nurun ruhaniyun ialah cahaya yang dibasakan pada ruh nah nurun ialah cahaya akal ni ialah cahaya yang dibasakan pada ruh kata kita buat jadi tasbih boleh nurun ruhaniyun ay nurun karruhi fi
jihatil ghaibi. Ha, boleh kata gitu. Nah, cahaya yang dibangsa kepada roh. Akal-akal ni ialah cahaya yang dibangsa kepada roh. Ini cahaya yang diserupakan seperti roh pada pihak ghaibnya. Ha, gitu kan? Ah, kalau cahaya dengan mana hissi. Nah. Ya kerak palamu tu. Nah, bercahaya. Nah, cerah. Gitu ah. Ada. Tak apa. Tak mana, tak tahu. Nah, ada kata di sini, ada kata di sini. Ah, tu. Tak mana sebab tu kata nurun ruhaniyun, mana cahaya yang dibasa pada roh, mana cahaya yang diserupakan dengan roh pada pihak ghaibnya. Tak nampak cahaya hak bahasa maknawi dia panggil. Tudriku bihi, mendapat, mengerti dengan sebabnya nya cahaya. An nafsu, oleh diri seorang manusia. Al ulumad daruriyata, akan segala ilmu-ilmu yang bahasa daruri, yang bahasa mudah, tak kena fikir tilik pada dalil. Wan nazariyata, dan akan ilmu-ilmu yang bahasa kena tilik fikir pada dalil. Dah. Itu orang panggil apa? Tu orang panggil akal. Akal, definisi yang terbaik kata Imam Baijuri ialah nurun ruhaniyun, cahaya yang dibangsa pada roh. Dengan makna cahaya nurun karuhi fi jihatil ghaibi. Nah, cahaya yang diserupakan dengan roh pada pihak tak nampak ghaib. Cahaya tu cahaya maknawi. Tudriku bihi, mendapatlah dengan sebab cahaya yang ada dalam diri seorang itu. An nafsu, oleh seorang diri manusia. Al ulumad daruriyata wan nazariyata, akan segala ilmu-ilmu pengetahuan yang bahasa tak kena fikir tilik pada dalil, dan ilmu-ilmu yang bahasa kena perhotok, kena fikir tilik pada dalil. Itu dia panggil akah, definisi dia hak terbaik di sisi Imam Ibrahim Al-Baijuri. Itu lagi tu lah. Jadi bila kata akal ni ialah nurun ruhaniyun, ay nurun karruhi fi jihati ghaibi, kalau gitu kita tak sudut kaji lah hakikat dia nya. Kalau ada tu kena syukur banyak-banyak lah, gitu ya. Lama duk kaji aku mana nak kesai cari wa'alak nak kesai ceng. Ni aku akan jumpa dah gini rupa nak bunga aku ada kelopok. Hai, dah roh kan. Kulir ruhu min amri rabbi. Ada ke? Benda ghaib juga. Benda tak nampak. Tapi kalau tu hekarnia, wajib kita kena syukur. Apa? Gunakan kepala hontak akal kita tadi tu. Memikirkan perkara yang benar, yang sebenar, yang betul. Nah. Tengok. Wa nisbatuhu, dan bermula nisbahnya nya akal itu ila ruhi, kepada roh. Dah tadi ditasybih ke orang panggil nur tu seperti roh. Akal tu ialah nur, cahaya. Cahaya mana hak serupa dengan roh? Serupa dengan roh pada pihak mana? Pada pihak ghaib. Atau boleh kata cahaya hak bahasa ruhani, hak bahasa ada di roh. Gitu lah. Boleh kata itu. Kalau gitu wa nisbatuhu, dan bermula nisbahnya nya akal ila ruhi, kepada roh itu. Min nisbati syai'i lima yushbihuhu, daripada nisbah sesuatu benda bagi barang yang menyerupai lah ia, ia sesuatu, hu akan dia, akan barang. Nisbah nisbah tasybih lah tu, lihat ni. Jadi nisbah akal dengan roh itu nisbah sesuatu dengan perkara, dengan barang yang menyerupai lah ia sesuatu dengan barang. Tu jadi akal dengan roh ni apa anu? Hak dulah jawab dia gitu. Hak dulah jawab dia gitu. Nah.
kalau hok tolo maknanya orang hok ada hok orang hok ada roh mesti tiap-tiap mesti orang ada roh kena ada akal lah, maknanya gitu. Kalau itu orang gila pun ada akal kok, engkau dia hidup duk jalan lopak-lopak dengan telanjang bogel batu pelai dia duk gayuk tu ni ni. Ha, gitu ah. Dok. Ha, tasbih saja. Nah. Ha, maka nak yak cerita bahawasanya nisbah dengan nisbah akal dengan roh tu nisbah apa musyabahah, nisbah menyerupai saja. Bukanlah orang panggil tiak-tiak tiak-tiak roh tu ialah akal, tiak-tiak akal tu ialah roh. Nah, neh. Benda hak lain-lain tu. Tapi nisbah keduanya nisbah menyerupai. Nah, nisbah menyerupai tu. Neh, neh. Nah, pada pihak mana? Pada pihak ghaib tu lah. Pada pihak ghaib tu dah. Sebab tu kata tadi nurun rohaniyun ai nurun karruhi fi jihatil ghaibi. Cahaya yang berasal kepada roh, yakni cahaya seperti roh pada pihak ghaibnya. Sebab tu kata wa nisbatuhu, dan bermula nisbah akal itu ila roh kepada roh min nisbati syai'i ila ma yushbihuhu. Syai' itu tu kena ke akal. Ma tu kena kepada roh. Min nisbati syai', daripada nisbah sesuatu yakni akal, nisbah sesuatu yang akal, lima bagi barang yushbihuhu, yang menyerupailah ia, ia syai', ia sesuatu tu yakni akal tu, hu akan dia ma barang yakni roh. Pada pihak mana serupanya? Jadi pada pihak ghaib tak nampak akal ni, tak nampak. Tengok orang ni macam apa ada akal, pakai kok, pakai necktie, makan pakai sudu, jalan pun molek, tak ada apa-apa, tak telanjang bogel. Tapi tanya tu, tu ada tak? Tak ada tu, tak ada akal rupanya. Nah, tak ada akal rupanya. Tengok, kenapa ada akal tu? Tak nampak tu, ghaib tak? Ghaib, paruh, ruh nampak tak? Tak nampak, tapi ada tak? Ada. Tengok. Nabi. Kalau gitu wastufida, dan diambil faedah, digeti faedah pula min hadza ta'rifi, daripada ini definisi akal. Boleh geti faedah selaginya bila kata akal-akal tu ialah nurun ruhaniyun tudriku bihi an-nafsu ulumat daruriyata wan nazariyata. Boleh faedah pula daripada definisi akal lagu ini annal mudrika, bahawasanya yang mengerti, yang mendapat akan pengertian, maknanya yang mendapatkan akan pengetahuan, yang mendapatkan akan pengertian itu mudrika huwan nafsu, ialah di seorang. Kalau gitu hak reti itu akal kau di seorang hak berakal. Awak ngaji ni nama lah, awak ngaji lah betul tak Nazirul? Awak ngaji ni guna akal tak? Guna akal mikir. Akal tu apa? Ialah satu cahaya yang diserupakan dengan roh pada pihak ghaibnya, yang dengan apa nak bila ni, yang mendapatlah dengan sebab ada cahaya dalam diri awak tadi tu, diri awak tu mendapat mengerti akan ilmu-ilmu hak bahasa tak kena tilik fikir atau hak kena tilik fikir. Nah, tu definisi akal. Nah, tak? Kalau gitu reti faedahnya, hak reti, hak mengerti, hak mendapat pengetahuan itu siapa? Awak ah. Betul tak? Ha tu. Huwan nafsu. Patut akal-akal. Akal lawan akal. Wal aqlu, dan bermula akal itu. Akal ada di awak tu Naziru. Nazru ke Naziru? Nazru. Nazru Nasi. Ini dia ni. Syekh. Syekh yang panggil Syekh. Wal aqlu, dan bermula akal awak tu Nazrul, innama hanya senya huwa, ialah akal awak tu alatun fil idraki saja, ialah alat pada nak mengerti, alat untuk mengerti mendapat. Jadi kalau awak tak ada akal, awak duduk dekat dalam majlis ni, awak reti tak? Tak reti.
kau ada kau duduk dalam majlis ni, awak gunakan kau sebagai alat yang Allah Taala bagi cahaya ada dari dia awak tu untuk memikir. Maka hak reti tu siapa? Ha, dia awak. Pakar dari dia awak tu apa? Ha? Alat saja. Nah. Ha, faham tu. Abi. Wa misluhu, dan bermula seumpamanya seumpama akal. Fi zalika, pada demikian itu. Fi zalika, pada demikian itu. Itu mana? Fi zalika, fi zalika. Fi zalika, fi zalika alatan, tak ada itu. Fi zalika, fi zalika kaunihi alatan fil idraki. Itu. Dan bermula seumpama akal itu, pada demikian itu, pada keadaan akal itu alatan menjadi alat. Fil idraki, pada mengerti, mendapat. Ghairuhu tukhabar bagi wa misluhu, ialah yang lainnya, lain daripada akal. Itu lain daripada akal pun gitu juga, alat saja. Nah, apa? Min baqiyatil qawiyyi, atau min baqiyatil quwa, begitu eh? Daripada yang tinggal lagi segala kekuatan, ha, begitu. Yang tinggal lagi daripada segala kekuatan, ha, jenis kekuatan, kemampuan untuk mendengar, melihat, tu, merasa, kau orang panggil panas, sejuk, pedih, sedih, suka, itu semua tu orang panggil alat. Alat, alat untuk idrak, ataupun kita kata pendengaran, alat untuk idrak sesuatu yang dapat didengar, nah, gitu. Kuah juga tu, setengah daripada kuah, nah, penglihatan, alat untuk kamu idrak ke perkara yang dapat dilihat. Apa dah? Orang panggil hawasul khams, panca indera yang lima tu, alat tu. Nah, tu sejuk, panah, gapo dapat dikesan dengan pekecak, pecium, nah, perasa, ya lah kata. Habis itu. Waliza, dan kerana inilah. Ai nah. Lil istifadatil mazkur, kerana ini, kerana istifadah, kerana faedah yang tersebut itulah. Gitu. Qala, telah berkatalah oleh Simim. Mau baca Sam pula dah sini. Qala Sam, oh dia kata masya-Allah, di kalangan orang Eropah dulu ada yang alim-alim namanya Sam. Nah, Simim Sam ya, ya. Jangan baca Sam yang ni. Simim itu harah rumuh daripada Ibnu Qasim, nah. Telah berkata oleh Ibnu Qasim, bukan Sam. Nama Qala Sam. Oh dia kata hebat juga orang Eropah dulu. Imam Bejuri pun rujuk lagi. Nanti ni. Qala Sim. Qala Simim, iaitu Ibnu Qasim. Walidha, dan kerana inilah. Kerana istifadah yang di... istifadah kerana faedah yang diambil peher daripada... Diambil faedah. Diambil reti faedah daripada definisi akal tadi tu. Qala, telah berkata oleh Ibnu Qasim. Ia kata di mana? Fil ayati. Di dalam kitab yang bernama ayat. Segala tanda-tanda gitu eh. Dalam ayat-ayat mana pula, surah gapo ni, tanya pula situ juga. Ayat ni nama kita, nama bagi kita dah. Dia kata kena ni maqul qaw bagi qala, Simin, qala Ibnu Qasim. Ya kata ittafaqal muhaqqiquna ala annal mudrika lil kulliyati wal juz'iyati huwan nafsun natiqatu. Ha, ittafaqo, telah sepakat al muhaqqiquna, oleh ulama-ulama yang tahqiq pada ilmu. Nah, ulama-ulama yang tahqiq pada ilmu, ulama tahqiq pada ilmu ni ulama yang sentiasa setiap masalah yang dia nyata pasti mengeluarkan dengan dalil itu, mana ulama tahqiq. Sepakat ulama tahqiq, sepakat apa? Ala annal mudrika, di atas bahawasa yang mendapat, mana yang mengerti, yang mendapat itu, ya, annal mudrika, yang mendapat
lil kulliyati, bagi perkara-perkara yang bahasa umum kulli, wal juz'iyati, dan perkara-perkara yang bahasa halusi, yang bahasa juz'iyat, yang bahasa halusi, detail kita kata. Hak mendapat perkara-perkara pengetahuan hak bahasa umum, hak bahasa halusi ni, huwan nafsun natiqatu, ialah diri yang natiqah tadi. Apa diri yang pandai bergamuk, diri yang pandai mikir, diri yang pandai menggunakan kepala hontok gitu ya. diri yang boleh bergamuk, boleh mengertilah dia kena. Diri seorang itulah. Nasiyo ni kan al-hayawanun natikum. Nah, yang mempunyai sifat berhidup bergerak dengan kemahuan diri serta boleh bergamuk, boleh bergamuk tu orang panggil bakat dia nak mengerti satu perkara tu natikah. Nah, itu makna natikah. Nah, sebab tu lembu kobai ya itik tu bukan natikah. Wah, mu pegang kucing, pan nak suruh pergi beli, nah, nak suruh pergi beli air Coca-Cola, wi ko kucing atau duit 10 ya, pergi beli miau, nah, air 10 air ko siapa kucing tu kedai rucik. Ha? Jangan nak klik semula apa-apa kedai rucik budak dekat ni. Ha, karena bukan jenis kucing natikah tu, ya. Ha, itu. Jadi sepakat ulama tahqiq yang kata bahawasanya yang mengerti itu, yang mengerti akan perkara-perkara umum, perkara-perkara halusi ni siapa? Diri yang pandai bergamuk itulah. Diri yang reti mikir itulah. Ha, nah. Wa anna nisbatal idrak. Ha, wa anna tu waw tu atah pada kata annal mudrika. Maknanya ittafaqal muhaqqiquna ala anna nisbatal idrak. Sepakat lagi oleh ulama tahqiq bahawasanya nisbah idrak, nisbah mendapat tadi tu, nisbah mengerti ila betul ila kuaha kepada apa tu wa anna nisbatal idraki ila kuaha haha ha nafsi itulah, dan bahawasanya nisbah mendapat kepada kekuatannya, kekuatan diri seorang itu kanis batil qata'i ila sikini, seperti nisbah putuh kepada pisau. Yani nisbah musabab ilan ila sabab. Pisau tu sabab, putuh tu musabab, betul. Jadi idrak tu musabab. Tu. Nah, kekuatan dirimu iaitu akal tu ialah sabab. Kuaha-kuaha nafsu kena ke apa? Kekuatan diri tu akal tu lah. Kalau orang panggil bahasa pengetahuan, kalau bahasa pendengaran, bahasa bahasa perkara didengar, mana pendengaran? Pera. Kuaha tu kekuatan diri. Sebab semua tu alatun alat. Alatul idrak dia panggil. Alatul idrak, alat untuk mengerti. Tu dah. Aleha intaha ararumuhnya baca ahnya. Wa bihadza, dan dengan sebab ini huraian. Wa bihadza, dan dengan ini huraian. Wa bihadza ay wa bihadza takrir. Wa bihadza ay wa bihadza takrir kullihi, dan dengan ini huraian semua sekali. Zaharo telah nyatalah ailana bagi kami. Ha, gitu. Telah jelahlah, telah nyatalah bagi siapa? Bagi kami. Anna fi huna, bahawasanya fi pada kata fil akli tu. Tu mana huna? Huna tu ai fi ta'rifi wajibil akli ni. Ha, nyata dengan huraian ni, ni nyata jelah di kita bahawasanya fi pada kata fil akli tu khabar. Tu khabar bagi anna. Sababiyatun, ialah fi sababiyah. Fi sababiyah. Jadi pasal makna gini, wajib akal ni ialah al amrul ladzi la yutasawwaru fil akli, perkara yang tidak terbenarlah dengan sebab akal. Bukan pada akal, dengan sebab akal. Sebab apa? Fi situ fi sababiyah tu. Sebab apa? Sebab akal tu ialah alatun, alatul idrak. Faham tak? Sebab apa mu idrak, mu mengerti, mu boleh idrak? Sebab akal.
Yang mengerti itu dirimu. Akal itu alat yang menggunakan untuk idrak. Idrak itu musabak. Ha? Akal itu sabak. Apa yang kalau gitu fi situ tu sababiyah tu. Ba fi sababiyah. Ya sedut dengan bo sababiyah ada ni. Ni fi sababiyah. Fi dengan makna sabab. Wal makna huwa. Ha ni nak menyata makna pula. Dan bermula makna makna wajibul akliyu. Huwa ialah wal makna ay wal makna al wajibil akli. Nah, dan bermula makna bagi wajib yang dibangsa kepada akal ketika itu. Huwa ialah allazi ia al amru allazi la yakunu la aklu sababan wa alatan litasdiqin nafsi bi adamihi. Perkara yang tidak adalah oleh akal sebagai satu sebagai sebab dan alat untuk membenarkan diri, untuk membenar-membenar, membenar-membenar dengan ketiadaannya. Oh, pembelik habis jadi. Li tasdikin nafsi, tasdik-tasdik tu bi'adamihi itu takluk pada kata tasdik tu. Nah. Bagi membenar-membenar bi'adamihi, tak ada, tidak jadi akal tu sebagai satu sebab, satu alat untuk membenarkan dengan tak adanya. Itulah wajib akal. Perkara yang tidak jadilah oleh akal sebagai satu sebab atau satu alat untuk membenarkan dengan tidaknya. Lepas tu, akal itu menjadi satu sebab, satu alat untuk membenar adanya, yakni sungguhnya. Betul? Ha, itulah makna dia. Boleh tak? Eh, boleh tak deh? Ha, gitu habis. Qauluhu qaulun qaulul musannifi ay la yusaddiqul aqlu wallahu a'lam. Letih kalah weh. Nak bahaya ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka min khairi ajilihi wa ajilihi ma 'alimtu minhu wa ma lam na'lam. Wa nas'aluka al-jannata wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad wa na'udzu bika minan nar. Wa ma yuqarribu ilaiha min qawlin wa amalin wa niyatin wa i'tiqad wa nas'aluka min khairi ma salaka 'abduka rasulika nabiyyuka Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allahumma faqihna ilma asy-syari'ati wal ma'rifati wat tariqati wal haqiqah wasta'malna biha bihaqqi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Rabbi fanfa'na bibarakatihim wahdinal husna bihurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani wa sallallahu sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillah rabbil alamin.